akan dibahagi kepada tiga, iaitu bahagian yang pertama, iaitu soalan pertama akan ada lima soalan. Awak perlu jawab juga lima soalan. Dan soalan yang kedua akan ada tiga soalan. Dan soalan yang ketiga akan ada dua soalan. Jadi jumlahnya, jumlah kesemua soalan untuk penulisan adalah 10 soalan untuk penulisan. Okey. Untuk format soalan nanti, Ustazah akan berikan dekat awak punya ibu, awak punya grup ibu bapa, iaitu link Google Meet. Dan untuk soalan ini, awak dikehendaki menjawab kesemua soalan, iaitu bahagian A dan bahagian B. Okey, untuk makluman awak, jika ada apa-apa masalah, awak boleh menghubungi nama-nama guru yang Ustazah akan sebutlah. Okey, guru yang bertugas untuk hari ini adalah Ustazah sendiri, iaitu Ustazah Sarah, Ustazah Ayuni, Ustazah Nurul, Ustazah Akilah dan Ustazah Ashikin. Okey, jika ada apa-apa pertanyaan berkenaan dengan soalan, awak boleh menghubungi Ustazah yang berkenaan. Tetapi waktu yang waktu untuk bertugas adalah pada pukul 10 pagi hingga 5 petang saja. Jadi lebih daripada masa itu awak dah tak boleh menghubungi Ustazah lah. Boleh? Faham tak? Okey. Jadi untuk kalau ada apa masalah yang berhubung dengan jadual, awak boleh menghubungi PK Akademik juga. Okey. Rasanya itu saja taklimat daripada Ustazah. Dan sebelum kita mengakhiri taklimat kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita membacakan doa belajar supaya nanti awak mudah untuk menjawab soalan peperiksaan. Okey, tanda tangan semua. Okey. Saya harap awak semua bersedia untuk menduduki peperiksaan pada pukul 10 pagi nanti. Dan Ustazah akan bagikan link pada grup parents. Okey. Itu saja taklimat daripada Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, dah boleh keluar. Okay, masing-masing dah boleh keluar untuk live group. Okay. Bye. Dah bersedia untuk menjawab exam pada pukul 10 nanti. Okay. Pukul 10 kan? Haa. Okay. Dah habis. Dah lima. Okay, yang lain boleh live group sebab kita dah habis taklimat. Nanti bersedia untuk pukul 10 pagi Sota untuk awak ke menjawab exam. Sota boleh live ke? Ya, yeah, boleh. Live lah. Okay, bye. Bye.
Okey, yang lain boleh left group. Siapa Nadira ni? Aziz? Boleh leh grup semua. Ustazah dah habis taklimat. Dah bersedia untuk menjawab exam pada pukul 10 pagi. Nadira, boleh left group. Thank you.